Alright guys, pertama kita ada design Brave Valkyrie, actually bukannya daripada Takaratomy ataupun Kurokuro. Ianya daripada pemenang pertandingan daripada Kurokuro untuk melukis Valkyrie, Evolution Valkyrie, okay. Pemenangnya aku tunjuk gambar di sini, dia punya lukisan, aku tak tahu nama pemenang dia. Tapi, ya, disebabkan dia kita dapat Valkyrie yang terpadu, okay guys, iaitu Brave Valkyrie. Okay, membuatkan aku rasa takut juga apa akan jadi kalau bilik DB untuk Valkyrie, sebab dia pun tak buat pertandingan untuk tahun ni, which is okay. Yang kedua korang ialah idea chassis adalah datang daripada Nightmare Longinus, iaitu layer bercampur dengan disc. Alright, you guys can see it. Yang ketiga ialah Gwyn adalah lelaki, okay guys. Aku tahu ramai orang dah tahu. Aku je nak cakap sebab aku still nampak orang cakap yang Gwyn tu perempuan, tapi sebenarnya Gwyn tu lelaki. Cuma suara dia, siap voice actor dia ialah perempuan dan juga dia nampak macam perempuan. Ya. Mengikut Hiro Morita, iaitu pencipta Beyblade Burst, dia mengatakan bahawa yang main karakter sebenarnya dalam season 2 ialah Cisco ataupun Silas Kalai. Korang tengok dia punya adventure dia. Ya, mengikut Hiro Morita, dia ialah main karakter. Ini depan pendapat aku ialah Achilles ialah evolution yang tersakiti, okay guys. Sebab korang tengok Z Achilles, iaitu Achilles yang pertama mempunyai banyak metal, okay, sekeliling Achilles tu metal, dan akhirnya semuanya plastik macam Infinite Achilles. Sangat kecewa. Tak keenam ialah ada dua je combo dan yang diwujudkan dalam anime, iaitu Cisco Chris Satan menggunakan Vortex, meminjam Vortex daripada God Valkyrie, dan juga Master Dragon. Hanya dua je combo, customized combo yang ada dalam Beyblade Burst anime. Perlepasan tak yang Takaratomy actually keluarkan banyak idea untuk membuatkan Fev ni bagus untuk melawan Left Spin. Idea pertama ialah guys Fev ni, dia pun membuatkan guys Fev ni bentuk macam attack untuk counter Beyblade Left Spin lain. Yang kedua ialah dia pun membuatkan Ratchet Disc kepada apa nama Wizard Fev ni untuk counter lagi. Tapi tak menjadi guys, dua tu tak menjadi. Tapi untuk Mirage Fev ni counter mode memang menjadi. Nice Takaratomy. Nombor 8 ialah Beyblade Burst GT, bukan maksudnya Beyblade Gatinko ataupun Gachi, tapi ianya bermaksud Gold Turbo. Tak ke 8? 9 Beyblade Pusing. Tak akhir ialah fakta yang agak sedih, iaitu kita tak dapat tengok Avatar Jet Wyvern dalam Beyblade Burst Super King, walaupun Beyblade Super King dah habis. Fakta ke 11.